الكتاب الأربعون الفاتحية للشيخ العلامة محدث مسلم الدنيا الشيخ محمد ياسين بن عيسى الفاتحي رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Setelah dibacakan sanad yang semalam, yang tempoh hari, hadis daripada Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, katanya sami'tu Nabiya sallallahu alaihi wasallam بوادي العقيق يقول أتاني الليلة آت من ربي فقال صل في هذا الوادي المبارك وقل عمرة في حجة. Baginda Rasulullah SAW telah datang kepada saya yang datang semalam daripada Tuhan saya, yang datang kepada Rasulullah SAW daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Imma ia adalah mimpi, wa imma ia adalah Jibril, yang datang daripada Allah kepada Rasulullah itu berupa wahyu. Dan wahyu Jibril disampaikan kepada Rasulullah imma melalui Jibril wa imma melalui mimpi. Seperti juga berlaku kepada Nabi Ibrahim yang bermimpi untuk menyembelih anaknya Nabi Ismail, maka mimpinya menjadi wahyu. Ada sistem Allah Subhanahu Wa Taala dalam menurunkan wahyunya. Ada kalanya melalui Jibril, ada kalanya melalui mimpi. Dalam hadis ini hanya diberitahukan datang kepada aku, yang datang. Boleh jadi Jibril, yaitu memang selalunya berdemikian, yang datang kepada Rasulullah adalah Jibril, atau juga melalui mimpi, apapun. Ketika tidak dipastikan, hanya diberitahu datang, dan itu datang daripada Allah, itu memberitahukan adalah wahyu. Katanya sholli fi hadzal wadi, salatlah kamu di lembah ini al-mubarak, yang penuh dengan berkah. Yang dimaksudkan lembah di sini adalah Wadil Aqiq. Wadi al-Aqiq berapa kurang dalam 2 km daripada Masjid Nabawi, untuk pergi ke Wadi al-Aqiq, dan Nabi diperintahkan untuk salat di situ. Namanya wadi itu, lembah itu namanya Wadi Aqiq, dan di situ Nabi salat disebabkan oleh karena Allah Subhanahu Wa Taala meletakkan keberkatan pada lembah tersebut. Dan demikian keberkatan yang ada pada tempat tersebut berterusan hingga ke hari ini. Berterusan hingga ke hari ini. Namanya Wadi Al-Aqiq. Kemudian Rasulullah kerap pergi mendatangi tempat tersebut disebabkan oleh karena adanya keberkatan yang diberikan oleh Allah. Demikian Allah Subhanahu Wa Taala memberikan keberkatannya pada Masjidil Haram dengan 100.000 pahala. Masjid Nabawi dengan 1.000 pahala. Masjid Al-Aqsa dengan 500 kali ganda, yakni 500 pahala oleh orang yang melakukan sholat. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala juga meletakkan keberkatan tempat-tempat lain juga, seperti Quba. Yang pergi ke Quba daripada rumahnya pergi ke Quba dan sholat 2 rakaat, maka pahalanya sama dengan pahala umrah. Sholat keberkatan diletakkan di Masjid Quba. Ini pun Allah Subhanahu Wa Taala letakkan keberkatan di Wadi Al-Aqiq, lembah Aqiq. Yani Allah Subhanahu Wa Taala mahu kita bekerja, mahu kita tahu di mana Allah kasih pahalanya untuk kita datang tempat itu. Walaupun Allah boleh bagi kepada di mana-mana, di rumah pun kita sholat dapat pahala juga, tapi Allah mahu kita ikut perintah Dia, kita ikut apa yang Dia suruh. Karena aku letakkan keberkatan di lembah ini, apa kita tahu? Sebagai tanda imtisalul amri, sebagai tanda kita patuh dan taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Wa qul umratun fi hajjah, dan katakan umrah fi hajjah. Ini maksudnya umrah fi hajjah merujuk kepada hajinya Rasulullah SAW yang dikatakan haji qiran. Apa itu haji qiran? Haji qiran adalah orang yang dia pakai ihram, niatnya haji sekali dengan umrah.
niatnya sekali haji dengan umrah. Jadi macam mana niatnya? Nawaitu al-hajja wal umrata wa ahramtu bihima lillahi ta'ala. Saya niat haji dan umrah sekaligus. Dan aku berihram untuk keduanya. Itu namanya haji qiran. Apa haji qiran? Haji cantum. Haji cantum, umrah dengan haji sekaligus. Jadi macam mana? Selepas pakai ihram, dia pergi tawaf, pergi sa'i, kemudian pergi Arafah, kemudian melontar jumrah dan lakukan wajib-wajibnya haji, cukur, selesai. Itu namanya haji qiran. Ada haji namanya haji ifrad. Apa itu haji ifrad? Orang yang dia pakai ihram niat untuk haji sahaja. Nawaitu al-hajjata wa ahramtu biha lillahi ta'ala. So dia pakai ihram dengan niat haji. Bila selesai daripada haji, sudah cukur, baru dia kena ihram balik untuk buat umrah. Jadi haji dulu, kemudian pakai ihram balik, niat umrah. Itu namanya haji ifrad. Yang ketiga namanya haji tamattu'. Apa itu haji tamattu'? Pakai ihram untuk niat umrah dahulu. Bila dah selesai, baru pakai ihram balik untuk niat haji. Kebanyakan orang daripada Malaysia, jemaah haji Malaysia, kalau pergi haji pakai niatnya dia haji tamattu'. Apa sebabnya? Berada dalam awal. Jadi umpamanya berangkat daripada sini pertengahan Dzulqa'dah. Nawaitu al-umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala. Aku niat pakai ihram untuk umrah lillahi ta'ala. Sampai di Mekah pergi tawaf, sa'i, kemudian selesai tahallul, maka dia boleh pakai pakaian biasa. Tunggu nanti 9 Dzulhijjah untuk dia pergi ke Arafah, dia kena pakai ihram balik. Untuk pergi ke Arafah niat haji. Jadi berapa kali pakai ihram? 2 kali. Kali pertama niat ihram untuk umrah, kemudian kali yang kedua niat ihram untuk pergi ke haji. Kalau didahulukan niat ihram umrah dahulu, kemudian niat ihram haji kemudian, itu namanya haji tamattu'. Kalau niat ihramnya untuk haji dahulu, umrahnya kemudian, itu namanya haji ifrad. Jika di-combine 2 in 1, itu namanya haji qiran. Jadi ada beberapa macam haji, ada 3. Ada haji tamattu', ada haji ifrad, ada haji qiran. Kalimat ini, waqul umratun fi hajjah, maksudnya aku niatkan umrah bersama sekali dengan haji. Makanya pada ketika itu Nabi niat haji qiran. Jadi hajinya Nabi ini haji ifrad apa haji qiran atau haji tamattu'? Khilaf antara ulama. Antara haji ifrad atau haji qiran. Yang mereka mengatakan haji qiran dengan dalil ini. Yang mengatakan haji ifrad ada dalil yang lain di mana Nabi pakai ihram untuk haji dahulu, kemudian ifradnya, kemudian umrahnya kemudian. Hasil ini bukan pembahasan dalam fiqh mana yang lebih dalilnya masing-masing. Ada mengatakan qiran seperti hadis ini, ada mengatakan ifrad dengan dalil yang lainnya. Intinya hadis ini berbicara tentang satu berkenaan dengan cara Allah menyampaikan wahyunya kepada Nabi, imam melalui Nabi atau melalui Jibril alaihissalam. Yang kedua berkenaan dengan Allah meletakkan keberkatannya, ada kalanya pada orang, ada kalanya pada tempat, ada kalanya pada masa. Pada hadis ini Allah beritahu ada keberkatan pada tempat, yaitu namanya Wadi Al-Aqiq, yaitu keberkatan yang Allah letakkan sehingga Nabi disuruh untuk salat di situ semata-mata untuk mendapatkan keberkatan yang Allah beri pada tempat tersebut. Dan yang ketiga berbicara tentang hajinya Rasulullah, yaitu haji qiran. Ya. Hadis yang kedua daripada kitab Al-Arba'in Al-Fadaniyah. Katanya akhbarana Syekh Abdul Qadir bin Taufiq Syalabi At-Tarablusi Al-Madani qala akhbarana Syekh Habib Ar-Rahman Al-Qadimi Ar-Radubi thumma Al-Madani
قال أخبرنا عبد الرحمن الباني بدي الهندي قال حدثنا محمد إسحاق بن أهل الله الدهلوي قال حدثنا عبد العزيز بن شاه ولي الله الدهلوي قال حدثني والدي الشاه أحمد ولي الله بن عبد الرحيم الدهلوي قال حدثنا محمد أبو طاهر بن إبراهيم الكردي الكوراني المدني قال حدثني أبي الملا إبراهيم إبراهيم بن حسن بن شهاب الدين الكردي الكرواني المدني قال حدثنا الصغير أحمد بن محمد القشاشي قال أخبرنا أبي محمد بن يونس القشاشي قال حدثنا الشمس محمد بن أحمد الرملي قال حدثنا شيخ الإسلام القاضي زكريا بن محمد الصالح قال حدثنا الحافظ أبو الفضل أحمد بن علي بن حجر الأسقلاني قال حدثنا صلاح بن أبي عمرو المقدسي قال حدثنا أبو عبد الله الذهبي قال حدثنا الفخر أبو الحسن علي بن أحمد رفعت بن البخاري قال حدثنا أبو أيوب زيد بن الحسن الكندي قال حدثنا صدر الدين محمد الميدوني قال حدثنا محمد بن الباقي قال حدثنا أحمد بن علي بن ثابت الخطيب البغدادي قال حدثنا محمد بن علي بن الفتح قال حدثنا علي بن عمر الدارقطني قال حدثنا يحيى بن محمد بن صاعد قال حدثنا أبو الحسين مسلم بن الحجاج القشيري النسابوري قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ليث عن عقيل عن الزهري عن سالم عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يسلمه من كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته ومن فرج عن مسلم كربة فرج الله عنه بها كربة من كرب يوم القيامة ومن ستر مسلما ستره الله يوم القيامة. هذا حديث صحيح أخرج مسلم في صحيحه بهذا اللفظ والإسناد ورواه أحمد وأبو داود والترمذي وغيره. Ini sanad kita kena ambil berkat dari pembacaan sanad walaupun yang kita bahas adalah hadisnya. Katanya dalam hadis ini al-muslim akhul muslim, seorang muslim bersaudara dengan muslim yang lain. Ya, ini berbicara tentang persaudaraan. Persaudaraan terbagi kepada beberapa bahagian. Ada persaudaraan dari segi nasab, yaitu saudara satu rahim, baik itu saudara satu ayah atau saudara satu ibu atau saudara kandung. Saudara seperti ini terjalin disebabkan oleh karena hubungan rahim. Karena hubungan rahim. Wah, boleh jadi seseorang itu bersaudara dengan saudara satu ayah atau satu ibu, tapi saudaranya bukan muslim. Tapi tetap mereka saudara, walaupun kafir. Apa sebabnya? Sebab ada kaitan dengan nasab, ada kaitan dengan rahim. Ada saudara daripada aspek kemanusiaan dan insaniyah, humanity. Bersaudara karena kemanusiaan, semua manusia bersaudara, walaupun tak ada kaitan rahim secara langsung, melainkan semua berasalkan daripada Nabi Adam. Kullukum min Adam wa Adam min turab. Semua kamu daripada Adam. Kalimat semua kamu daripada Adam menunjukkan kesatuan asal usul pada aspek kemanusiaan. Maka di sini manusia semua mempunyai hubungan dari segi kemanusiaan, yaitu semua daripada Adam dan Adam daripada tanah. Pada bahagian manusia bersaudara dari segi aspek kemanusiaan adalah kita diperintahkan untuk menghargai kemanusiaan walaupun mereka adalah musuh. Oleh sebab itu dalam perang, walaupun dalam perang pun juga kita tidak boleh mencincang jasad orang kafir. Tak boleh melukai anggota badannya satu demi satu. Tidak boleh membiarkan jasad mereka dimakan oleh binatang buas. Kita kena letakkan mereka di tempat supaya tidak menjadi makanan kepada binatang buas, karena menghargai bahagia
bagian daripada kemanusiaan yang terjalin antara kita dengan dia walaupun musuh, tapi sama-sama berasal daripada keturunan yang sama. Yang ketiga, persaudaraan daripada aspek agama. Yang ini persaudaraan melebihi daripada rahim, melebihi daripada kemanusiaan, bahkan kita bersaudara hatta kepada yang bukan manusia, selagi ia mempunyai agama yang sama. Dengan jin yang beriman, maka kita bersaudara. Padahal baginda Rasulullah SAW ketika membaca firman Allah Subhanahu Wa Taala, "Tapi ayya ahadai rabbikum atukadziban," katanya saudara kamu daripada bangsa jin menjawab atas soalan tersebut. Yani kemudian saudara kamu. Katanya masalah tulang binatang yang daging yang dimakan oleh manusia, katanya tulang-tulang ini adalah makanan saudara-saudara kamu kepada bangsa jin. Merujuk kepada jin yang beriman, maka mereka adalah bersaudara. Innamal mu'minuna ikhwah, orang-orang beriman bersaudara hatta kepada golongan bangsa jin. Dan ini adalah persaudaraan yang sangat bermanfaat dan paling erat, disebabkan persaudaraan daripada aspek agama ini yang akan memberi manfaat dalam keagamaan di dunia dan juga di akhirat. Sehingga di dunia terjalin antara orang muslim dengan orang muslim beberapa hak yang wajib dipenuhi, seperti mencintai mereka seperti mana kita mencintai diri kita sendiri. Dan itu tidak berlaku kepada orang bukan muslim. Hatta saudara kita yang satu ayah satu ibu. Katanya bil hadis, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, li akhihi muslim. Yang kedua, hak persaudaraan adalah kita tak suka berlaku kepada dia perkara buruk, benda yang kita juga tak suka kalau perkara buruk itu berlaku kepada kita. Itu juga kepada saudara kita yang muslim. Katanya di antara persaudaraan yang bermanfaat antara orang Islam dengan orang Islam adalah di akhirat nanti, al-khilla ba'dhum li ba'dhin adu illa al-muttaqin. Orang yang bersahabat di dunia akan bermusuh kecuali orang-orang yang bersahabat dengan dasar ketakwaan, akan memberikan manfaat. Dan ada orang itu nanti di akhirat nanti katanya satu akan dimasukkan ke surga, satu akan dimasukkan ke dalam neraka. Yang satu berpeluang untuk memberikan syafaat kepada saudaranya. Katanya kemudian meminta kepada Allah supaya diberikan syafaat. Katanya khudh bi akhika ila al-jannah, ambillah tangan saudaramu menuju ke surga. Katanya dua orang dihadapkan di hadapan Allah nanti di hari kiamat. Katanya satu orang akan dibawa pergi ke neraka, satu orang akan berada sedang dihisab. Yang dihisab ini didapati amal perbuatannya memerlukan bantuan untuk selamat daripada adab. Siapa di antara kamu yang boleh bagi amalan kepada aku untuk aku selamat daripada timbangan ini, untuk memberikan timbangan amal baiknya. Yang lelaki akan dibawa pergi ke neraka ini tak ada amal kecuali sedikit amalnya yang tidak dapat menyelamatkan dia daripada api neraka. Kemudian dia kata, amal yang ada dengan aku ini tak boleh selamatkan aku daripada neraka sedikit. Karena orang itu hanya perlu sedikit amal untuk selamat dia daripada neraka. Amal yang ada pada aku tak bermanfaat, ada juga tak masuk neraka. Kalau aku bagi amal aku, dia akan masuk syurga. Kalau aku tak bagi, dia masuk neraka. Daripada dua-dua masuk neraka, baik aku bagi amal aku, karena amal aku tak akan memberikan apa manfaat, tetap juga pun aku masuk syurga, masuk neraka. Maka diberikan amalnya, ya Allah, aku berikan amal aku kepada si fulan itu supaya dia selamat dan masuk syurga.
Maka kata Allah Subhanahu wa taala, kau nak tunjuk kau punya sifat pemurah kepada aku yang maha pemurah ke? Kau nak selamatkan kau punya kawan, nak tunjuk kau seorang yang berbaik hati dan dengan menyelamatkan kawan kamu. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada kawannya yang diselamatkan itu, ambillah tangan saudaramu, bawa dia ke syurga juga. Saudara kamu. Yang berikan di sini adalah tentang persaudaraan dari segi agama yang boleh memberikan manfaat di dunia dan juga memberikan manfaat di akhirat. Menziarahi kawan kita di dunia, saudara kita di dunia, dari saudara di dunia yang muslim, maka pahalanya besar. Apa sebabnya? Ikatan persaudaraan. Jadi al-muslim, akhul muslim, orang muslim bersaudara dengan orang muslim. Hak persaudaraan, la yadhlimuhu, tak boleh zalim. Tidak boleh zalim mengambil haknya, hartanya. Tidak boleh zalim mengumpat dan menjatuhkan marwahnya. Karena seperti mana kita dilarang berbuat zalim, melukai tubuh badannya, mengambil hartanya, tidak boleh berbuat zalim pada marwah. Zalim kepada tubuh badan mungkin melukai atau memukul. Zalim pada harta diambil secara tidak betul, curi. Zalim pada marwah mengumpat dan merendahkan kepada atau menjatuhkan atau fitnah. Ini zalim. Katanya hak orang Islam kepada orang Islam tidak boleh zalim. Gimana zaman kita sekarang? Orang Islam curi duit orang Islam umpat orang Islam pukul orang Islam. Riyabul ukhuwah. Tidak ada persaudaraan yang dipraktekkan. Hanya simbolik saja. Yang menjadi orang Islam, yang bermusuh antara orang Islam, saling membenci dan memaki antara orang Islam, yang saling memfitnah antara orang Islam, yang saman menyaman tentang orang Islam. Sementara katanya orang Islam dengan orang Islam, la yuzlimuhu, tak boleh zalim, wala yuslimuhu, kalau tak boleh menyerahkan orang Islam kepada musuh. Sekarang yang menjadi sepai kepada musuh orang Islam, bayar dengan duit, jadi musuh dengan orang Islam sendiri. Dia beritahu rahasia-rahasia orang Islam. Apa sebabnya? Riyabul ukhuwah, tak menghargai nilai persaudaraan yang diikat dengan agama, sehingga orang Islam redha menjatuhkan orang Islam yang lain dengan memaklumkan informasi kepada musuh-musuh. Hanya karena la yuslimuhu. Wa man kana fi hajati akhihi kana Allah fi hajatihi. Seharusnya orang Islam dengan orang Islam itu katanya, barang siapa yang memenuhi hajat saudaranya yang muslim, Allah akan penuhi hajatnya. Dan sekarang banyak orang Islam pada hajat. Ada yang minta secara langsung, ada yang kita tengok orang itu memerlukan. Maka kita perlu memenuhi hajatnya. Cuma pada masa yang sama ada orang yang buat untuk kononnya membantu orang Islam, tapi duit itu masuk dalam poket sendiri. Macam mana dikatakan memenuhi hajat orang? Kalau pada akhirnya masuk dalam poket sendiri. Sementara orang Islam dengan orang Islam kena tolong, yang susah. Yang ada hajat kena dibantu kalau ada hajatnya. Sehingga kita hidup di zaman jadi curiga, ragu-ragu. Orang datang bersama minta bantuan, kita tolong bantu. Tapi macam mana betul kita bantu? Karena banyaknya kes-kes penipuan dan cibuka. Sehingga orang Islam makan orang Islam. Orang Islam ambil hak orang Islam. Macam mana nak tolong? Macam mana nak datang pertolongan dari Allah Subhanahu Wa Taala kalau yang berbuat zalim pada orang Islam adalah orang Islam sendiri? Sementara konsep yang diajarkan oleh Nabi adalah orang yang membantu saudaranya yang muslim, Allah akan bantu dia. Maka Nabi hajat ya akhi wallahu fi
hajatihim. Wallahu fi auni al-'abdi ma kana al-'abdu fi auni akhihi. Dalam hadis Allah akan tolong seorang kalau orang itu tolong saudaranya. Lihat, kita kan ambil peluang mula daripada kita punya sekeliling. Kita punya mentor, kita punya kawan, kita punya sebelah. Yang kurang dalam pemahaman tak paham, bantu supaya paham. Yang buat kerja yang perlu bantuan, tolong supaya kita ada sifat persaudaraan dengan membantu orang saudara kita yang susah. Man kana fi hajati akhihi fallahu fi hajati. Wa man faraja muslimin kurbatan farajallahu anhu biha kurbatan min qurbi yaumil qiyamah. Siapa orang yang mengangkat kesusahan orang muslim, Allah akan angkat kesusahannya nanti di hari kiamat. Orang muslim yang lapar, orang muslim yang sakit, orang muslim yang kena kanker, orang muslim yang kena dialisis, ya kan? Orang muslim yang perlu untuk dihantarkan dokter datang ke rumahnya. Ada ibu tunggal yang tak boleh bekerja jaga anak, tak ada siapa orang jaga kepada dia, anak yang keluar. Hasil ini golongan orang-orang yang perlu untuk dibantu. Pada masa yang sama kena jujur. Orang-orang yang dibantu betul-betul memerlukan. Tapi kalau dia cukup semua, duit banyak, tapi itu untuk rumah susah, keadaan pakaian pun susah, semata-mata untuk kolek dan kumpul duit banyak. Yang lain kan banyak yang susah duit bantu juga. Apa masalah uang habis semua bantuan itu? Banyak dong. Siapa orang mengangkat kesusahan orang lain, Allah akan angkat kesusahan. Itu ada berkenaan dengan hak atau persaudaraan orang muslim dengan orang muslim. Katanya as-sa'i 'alal armalah, orang yang berusaha mengangkat kesusahan orang-orang yang susah seperti ibu tunggal dan anak yatim, orang miskin, Allah akan beri ganjaran kepada dia seakan-akan jihad fisabilillah. Hal tunsaruna illa bidu'afaikum, hal tunsaruna wa turzaquna illa bidu'afaikum. Kamu itu diberi rezeki oleh Allah sebab kamu tolong orang-orang yang lemah. Kamu ditolong oleh Allah karena kamu tolong orang lemah. Kamu diberi rezeki oleh Allah karena kamu memberi rezeki kepada orang yang lemah. Bagaimana kamu buat kepada orang yang lemah, Allah akan buat kepada kamu. Kita tak tahu, kita punya masalah boleh diangkat oleh Allah SWT, bantu angkat masalah orang. Kita tidak dapat rezeki daripada Allah SWT, cari orang susah bagi rezeki kepada dia. Apa yang kita nak dari Allah, coba buat kepada orang-orang yang lemah. Karena mereka itu adalah orang-orang yang Allah SWT beri perhatian. Al-khalqu kulluhum iyalullah fa'ahabbuhum ilallah yanfa'uhum li'iyalih. Semua makhluk perlu pada Allah. Yang bantu makhluknya Allah, Allah akan bantu kepada dia. Kalau itu dalam hadis kan ada orang pelacur yang bagi minum kepada seekor anjing. Allah ampunkan dosanya, Allah masukkan syurga kepada pelacur. Dia dosa besar dia. Apa yang menyebabkan dia dapat masuk surga? Hanya membantu seekor anjing yang haus. Anjing perlu air. Dia turun ke bawah bagi air. Faham dong? Jadi man faraja muslimin, barang siapa menemukan kesusahan orang Islam, maka Allah akan angkat kesusahannya di akhirat. Dalam hal ini yang bikin susah orang Islam, yang bikin musibah kepada orang Islam, yang bikin masalah kepada orang Islam, khawatir dia boleh bikin masalah nanti di akhirat. Seperti mana mengangkat kesusahan orang muslim di dunia, Allah akan angkat kesusahannya nanti di akhirat. Kesusahan berada di bawah terik panas matahari hanya satu batu sahaja, kesusahan berada di padang mahsyar, kesusahan dalam kacau bilau, kesusahan dalam macam-macam kesusahan di akhirat nanti yang tak terbayangkan. Dan kesusahan itu boleh kita terlepas kalau kita banyak membantu orang yang susah di dunia untuk diangkat kesusahan. Tak perlu jauh-jauh, tak perlu pergi ke mana negara yang susah, kena hantarkan makanan ke, mula daripada kita punya saudara dulu, sekolah di madrasah, mula daripada kita punya rumah. Siapa yang susah? Mak ke, ayah ke, atuk ke, nenek ke, jiran ke, ambil perhatian untuk tolong tu orang susah supaya kita diangkat kesusahan kita nanti di akhirat. Bayang tu, tengok sekali kita saudara-saudara, teman-teman yang belajar, tengok perhatikan. Yang sakit,
Tidak ada tempat di madrasah tempat untuk meletakkan apa orang kalau sakit. Ada saya datang perhatian makanan ke, bagi jus ke, bagi buah ke, atau OVO tanya ada hajat apa bisa turun ke, boleh lewat saja begitu. Itu lebih tidak ziarah doakan ke. Bukankah menziarah orang sakit fadilahnya besar? Bukankah mendoakan kepada orang sakit fadilahnya besar? Bukankah OVO nak tolong orang sakit fadilahnya besar? Tapi kalau kita punya saudara sakit, teman sakit, tak ada orang beritahu. Dan ziarah, wala OVO makan, wala tanya apa nak perlu bantuan ke. Tak nanti sembuh sendiri ya. Mana? Sudah macam mana sih? Wa man satara musliman satarahu Allahu yaumal qiyamah. Katanya yang terakhir, seorang muslim kepada orang muslim ini adalah barang siapa menutup aib kekurangan orang muslim, Allah akan tutup aibnya nanti di hari kiamat. Dalam Al-Quranul Karim Allah menceritakan tentang gambaran hari kiamat, kata yawma idzin tu'raduna la takhfa minkum khafiyah. Tu'radun la takhfa minkum khafiyah. Hari kiamat nanti tu'radun, kamu dibuka. La takhfa minkum khafiyah, dibuka semua. Kalau sekarang kan orang itu kalau ada buat hal, kemudian ada orang buat rekod, kemudian disimpan. Paham itu? Lepas itu mati orang itu. Jadi kemudian ada bikin halnya, kamu simpan, kamu rekod. Kalau bikin hal, aku dedahkan. Macam orang buat scam macam-macam sekarang kan. Ambil dia punya kata-kata, dia punya gambar ke, dia pergi mana, dengan siapa dia pergi, simpan semua gambar ada, suara ada. Lepas begitu. Kalau macam-macam bikin hal, aku bukan. Tak pula, pukul malu. Ada baru di dunia. Di akhirat nanti semua rekod ada. Semua rekod, apa kita buat, apa kita jangkap, apa kita senyap-senyap dalam bilik ke, di mana ke. Orang tak nampak ke, apa saya nampak. Rekod semua. Yawma idzin tu'raduna la takhfa minkum yawma tublas sarair. Kata kiamat ini yang rahasia semua akan terbuka dan terbuka. Yawma tublas sarair. Ada orang nanti di hari itu aib itu tak dibuka oleh Allah Ta'ala. Siapa dia? Orang yang di dunia suka tutup aib orang. Tapi yang di dunia buka aib orang, umpat orang, cerita hal orang, buka bedah orang, ini begini dan begitu, ini begini dan begitu, cerita kepada semua orang. Nanti dia punya aib buka sana. Sekarang kita punya tempat untuk nak meluahkan masalah kita, untuk buka aib adalah media sosial. Dom takkan gambar. Takut kena sama letak gambar, mukanya ditutup. Orang dah bukit boleh kira siapa lah. Pantai habis maki, dibuka aibnya. Saya tak sebutkan. You pikir boleh tipu malaikat? Kalau pikir boleh tipu Allah Subhanahu Wa Taala? Ya, kamu boleh selamat di mahkamah di dunia itu. Kalau kena selamat, saya tak sebut nama dia, saya tak sebut gambar, tak dedahkan gambar dia. Oh ya, tak ada bukti kuat selamat. Oh, pada di akhirat awak akan selamat. Dia lebih takut selamat daripada mahkamah di dunia berbandingkan mahkamah akhirat. Orang kalau buat hal dekat di dunia, dia masuk penjara masih boleh makan, boleh tidur. Ya kan, mungkin katilnya tilangnya tak selesai sikit. Masih boleh makan, boleh minum. Itu pun orang pergi makan. Dia tak boleh masak pun kat dapur. Dalam penjara, di neraka, tak masak apa. Lebih takut kepada hal yang berlaku di dunia, tak takut kepada hal yang berlaku di akhirat. Mukmin ke muslim ke dia,
Karena itu ada masalah dengan orang, laporkan spy, paparazzi, sampai paparazzi. Ini komen di Facebook, masukkan di TikTok. Karena itu boleh pakai ayatnya. Saya tidak bermaksud untuk meledakkan aibnya, hanya untuk memberitahu kepada orang supaya berhati-hati dengan dia. Saya tidak membuka aibnya, hanya membuka dosanya. Dengan kata-kata yang seakan-akan dia suci, seakan-akan dia betul, seakan-akan dia sudah amar ma'ruf nahi munkar. Itu bukan amar ma'ruf nahi munkar, itu namanya amar munkar nahi ma'ruf. Mengobati orang yang bersalah dengan kesalahan yang lebih besar. Man satara musliman satara Allah. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita orang muslim yang memahami hak orang Islam dengan orang Islam, untuk tidak menzalimi kepada sesiapa, tidak mengerahkan kepada musuh, membantu kepada saudara hajatnya, mengangkat kesusahan mereka dan menutup aib mereka, demi kita mendapatkan anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Apa yang kita buat kepada makhluk Allah, Allah akan buat kepada kita sesuai dengan apa yang kita buat kepada makhluk Allah Subhanahu wa taala. Khairun nas anfa'uhum nas, sebaik-baik orang adalah paling baik kepada orang lain. Demikian dalam sabda Rasulullah SAW. Semoga Allah Subhanahu wa taala merahmati kita. Allahumma amin. Sekarang رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه لنا وقرابات لنا في ديننا مع الكفر انثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، واكل اتقياء علما نحظى بخير مكر كل شر. ربنا واصلح لنا كل شؤون، وقر رضا منك العيون، وابدعنا ربنا كل الديون قبل ان تاتينا رسلا من المخرج استر انت اكرم من ستر. وصلاه الله تغشى المصطفى من الى الحق دعانا، والوفاء بالكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الال الكرام الشرفاء، وعلى الصحب مصابيح الغراب. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف امرك وعصاك. فحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. يا ربنا اعترفنا باننا اعترفنا واننا اسرفنا على لظى اشرفنا، فاتب علينا توبه تغسل لكل حوبه، واستر لنا العورات وامن الروعات، واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والاهل والاخوان وسائر الخلان، وكل ذي محبه او جيرات او صحبه، والمسلمين اجمع. امين يا ربي اسمع فضلا وجودا منا، لا باكتساب منا، بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول، بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول، بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول. صلى وسلم ربي عليه عد الحب، وآله وصحبه عدد فشي صحبه، والحمد لله في البدن
الثناء والتناهي حمدا كثيرا دائما حبات النساء سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته إنه منكم تقبل يا كريم.